Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Dah sampai masanya untuk mengangkat buah naga ya, buah naga. Selak punya selak. Oh, wih, ada standar lagi tu atas tu. Standar lagi lah pokok dia ni. Ha. Oh, dah keluar. Bezakan buah dia. Ha. Bezakan buah dia tu. Ha, buka pintu. Pintu buka. Gendah nampak. Sampai buka pintu nak angkat buah naga ni. Ha. Okey, ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Begitulah caranya angkat buah naga ni. Oh, selamat. Alhamdulillah. Tu anak-anak dia ni ada lagi ni anak dia ni. Tubuh bapak dia tu naik tu anak-anak dia. Ni pun boleh tahan juga ni buah ni. Ha, tak boleh sebab